Okey, kita sambung dengan soalan yang kedua. Begitu juga kalau saya kata dapat soalan, baca soalan dan extract keluar information yang diberi. Ya. Untuk soalan yang kedua ni, Kasturi Trading is planning to purchase raw material on 5th April. Ya. 5th April. Jadi kita tandakan maklumat yang diberi 5th April and the payment will be on credit terms net 60. Maksud dia apa ni? Purchase raw material. Dia beli inventory pada 5 April ya, dan dia akan bayar dalam masa 60 hari. That means kalau kita buat timeline, ini adalah tarikh dia beli inventory 5/4 dan dia akan bayar pada hari yang ke-60. Ya, payment. Jadi ini 60 hari. Ini adalah average payment period. Kemudian, the goods will be sold on 4th of July. Inventory yang dibeli pada 5 April tu, dia boleh jual pada 4 Julai. Jadi kalau 4 Julai, daripada April, April, Mei, Jun, Julai. 3 months. 3 months, 90 hari. So, sini 90 hari. Ini apa? Ini adalah average age of inventory. Maksudnya daripada hari pertama inventory dibeli, diproses sehinggalah dia dapat dijual selama 90 hari. Meanwhile, total initial outlays and account receivable of the company are 450,000 and 20,000 respectively. Therefore, initial outlay outlay 450,000 and receivable is 20,000. The annual sales, the annual sales of the company are 150,000 with 70% of it on credit. On credit ni maksudnya secara hutang, which means dia akan masuk account receivable. Jadi sales equal to 150,000 whereby 70% credit. So credit sales will be 150,000 darab dengan 70% dapat 105,000. Jadi itu informasi yang diberi. Soalan pertama dia suruh cari cash cycle. Yang pertama, cash cycle ataupun cash conversion cycle. Sama je. Okay. AAI plus ACP minus APP. Tapi kita ada APP dan AAI. Kita tak ada ACP. Jadi cara macam mana kita nak kira? Kita tengok kepada formula ACP, Average Collecting Period, di mana formula dia adalah account receivable. Kita ada account receivable 20,000. Kita juga ada annual credit sales sebanyak 105,000. Boleh tak kita kira average collection period? Boleh, Jadi average collection period sama dengan
account receivable 20,000. Yeah, this one divided by annual credit sales 105,000 times 360. Ya, 360 sebab dia tak bagi tahu berapa hari dalam soalan ni kita guna 360. So ACP equal to 68,000 sorry, ACP is 68.57 equal to 69 days. Jadi sekarang boleh tak kita kira CCC? Boleh sebab kita dah ada tiga-tiga figure ni. AAI sama dengan 90 hari campur ACP 69 hari tolak APP 60 hari kita dapat CCC sebanyak 99 hari. Jadi ini soalan yang pertama. Kemudian soalan yang kedua, dia suruh kira cash turnover. Cash turnover CTO sama dengan, ni formula dia, 360 hari bahagi dengan cash cycle. 360 bahagi dengan cash cycle 99 hari, kita dapat 3.34. Sebab 360 hari, 99 hari, hari-hari cancel, so ini nombor saja, tak ada unit, 3.34. Yang ketiga, dia suruh cari minimum operating cash, MOC. MOC formula dia adalah total cash outlay divided by cash turnover. Di mana total cash outlay diberi RM450,000 divided by CTO 3.34. Minimum operating cost equal to 134,730.53. Ya, jadi ini cara macam mana nak kira soalan berbentuk macam ni. Okey. Kemudian kita pergi kepada contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga. Sama juga apabila baca soalan, perkara yang pertama adalah kita extract dulu apa maklumat yang diberikan. Aisyah's Resort and Spa is concerned about managing cash efficiently. On the average, inventories have an age of 90 days. Okay. Inventory have an age of 90 days. Maksudnya umur inventory tu 90 days, dia punya average age of inventory. Account receivable collected in 60 days. Jadi yang pertama AAI 90 days. Kemudian account receivable are collected in 60 days. Account receivable adalah average collection period.
60 days. Ya? Jadi kita kena tahulah apa ayat tu dia refer kepada item yang mana. Ya? Kalau account receivable adalah account customer yang berhutang dengan kita, jadi dia adalah average collection period. Kemudian, account payable are paid approximately 30 days. Ya? 30 days after they arise. Account payable ni account apa? Supplier. Bila beli inventory secara hutang, ya, dia masuk dalam account payable. Which means, account payable ni adalah APP. Average payment period, 30 days. Okay. The firm has annual sales of 30 million. Yeah? Annual sales RM 30 million. COGS, yeah? Cost of goods sold 9.5 million. 9.5 million. Purchases. $5 million. So dekat sini dia suruh gunakan 365 day a year. Yeah? Remember this one? Okay. Soalan ni nak suruh calculate the firm's cash conversion cycle. Jadi CCC adalah AAI plus average collection period minus average payment period equal to AAI 90 hari campur ACP 60 hari tolak APP 30 hari. Ya? 60 tolak 30. 30. 90 campur 30. 120. Jadi CCC dia adalah 120 hari. Kemudian selesailah soalan yang pertama. B, calculate the amount of resources needed to support the firm's cash conversion cycle. Okay, amount of resources needed. Amount of resources needed ni in terms of dollar amount. Which means kita convertkan CCC ni kepada nilai ringgit Malaysia. Macam mana caranya? Guna formula yang sama. Ya, resources adalah AAI ni adalah inventory. Ya, inventory dalam ringgit Malaysia campur dengan average collection period. Average collection period ni adalah account receivable. Dan minus dengan average payment period. Average payment period ni merefer kepada account payable. Okay. Jadi, kalau kita tengok daripada maklumat yang diberi dalam soalan, dia tak bagi kita berapa amount inventory receivable and payable. Ya, tetapi dia provide annual sales dan juga COGS. Jadi kita refer balik kepada formula, ya, di mana average age inventory, ya, 90 hari sama dengan average inventory. Ini yang kita yang tak ada, amount yang tak ada. Bahagi dengan COGS, COGS provide 9.5 million kali dengan 365 days. Yeah, this one kita tukar kepada 365 days. Which means kalau dalam formula ada maklumat, hanya satu yang tak ada maklumat, kita boleh cari maklumat ini. Berapa amount dia. So, sebelum kita nak selesaikan formula yang ni, ya, kita kena cari dulu berapakah amount inventory. Inventory
equal tu, kalau daripada formula ni, ya, kita tukarkan kepada AAI kali COGS bahagi 365. AAI adalah 90 hari kali COGS 9.5 million divide by 365, kita akan dapat 23.42 million. Maksudnya dia mempunyai, dia perlu mempunyai inventory sebanyak ringgit Malaysia 23.42 million. Kemudian kita cari receivable. Receivable kita gunakan formula yang ni, ya. Kita nak cari yang ni. Average collection period dah ada, annual credit sales pun dah ada. Yang ini kita tukarkan kepada 365 days. Jadi average collection period darab dengan credit sales divided by 365. ACP equal to 60 days. Credit sales is 30 million. Okay, basically kat sini dia bagi tahu annual sales 30 million. Sebab dia tak inform kita berapakah jumlah credit sales. So kita assume 30 million ini syarikat menjual semua jualan dia berdasarkan kepada kredit, ya. Yeah? So 30 million divided by 365, you get 4.93 million. Dan yang terakhir sekali adalah payable. Kita kena cari berapa amount account payable, ya, daripada formula APP, average payment period, ya. Sini berapa account payable ni, ya. Jadi payable adalah average payment period kali dengan COGS bahagi dengan 365. So this is basically mathematics, ya. Bila ada formula yang macam ni, awak boleh ubah-ubah formula tu bergantung kepada apa maklumat yang diberi. Ya. APP adalah 30 hari kali COGS 9.5 million divided by 365 and you get 0.78 million. Oleh itu, bila kita dah ada ketiga-tiga amount ni, so kita dapatlah resources berapa. Resources, inventory ni 23.42 campur receivable 4.93 tolak 0.78 dan kita dapat 27.57 million. Okay. So selesai soalan B. Okay, soalan C. Discuss how management might be able to reduce the cash conversion cycle. Sebab cash conversion cycle ini adalah masa di mana syarikat sudah membayar kepada supplier dan waktu menunggu dapat payment daripada customer. Jadi, lagi pendek
cash conversion cycle adalah lebih baik kepada syarikat. Cara macam mana syarikat boleh reducekan conversion cycle? Sebab kita ada 3 item kan? AAI, APP dengan ACP. Jadi, nak reducekan cash conversion cycle ni ada 3 option. Yang pertama adalah dengan reducekan AAI. Okay. Okay, yang pertama adalah reduce AAI. Dia pendekkan tempoh masa dia proses inventory jadi bahan siap. Which means dia boleh jual barang dia dengan lebih cepat. Yang kedua adalah dengan memendekkan ACP. Average collection period. Dia suruh customer dia bayar lebih cepat. Instead of bayar 50 hari ataupun 60 hari, dia boleh reducekan kepada 40 hari atau apa-apa hari yang dia rasa sesuai selagi dia tidak membebankan kepada customer dan retain loyalty of customer. Dan cara yang ketiga adalah tinggikan average payment period. Ya, maksudnya dia bayar lambat kepada supplier dia. Ya. Ha, jadi ini 3 cara macam mana dia nak reducekan cash conversion cycle. Jadi ini 3 contoh yang saya berikan contoh calculation untuk chapter working capital. Dan saya harap semua student dapat memahami dan tahu macam mana cara nak calculate problem dalam this chapter. Okay, so selepas ini awak boleh buat assignment yang diberikan. Okay, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.